Tajuk berita, bekas pengarah Jabatan Pembangunan Sumber Manusia Taruhan Warisan di Ranau. Ranau Parti Warisan, hari ini mengumumkan seorang pesara perkhidmatan awam, Markus Sitten sebagai calon parti itu bagi kerusi Parlimen Ranau pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Presiden Warisan, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal membuat pengumuman itu semasa program jelajah parti berkenaan di sini, kira-kira 95 km dari Kota Kinabalu. Markus, 67, yang juga Ketua Bahagian Warisan Ranau adalah bekas pengarah Jabatan Pembangunan Sumber Manusia yang bersara pada Disember 2015. Kerusi Parlimen Ranau yang majoriti pengundinya etnik Dusun, kini disandang Datuk Jonathan Yassin yang menang atas tiket PKR pada PRU-14 namun menyertai Bersatu pada 2020. Sebelum ini, Muhammad Syafie menyatakan partinya akan bertanding di semua 25 kerusi Parlimen di Sabah. Selain Parlimen Ranau, Muhammad Syafie sebelum ini mengumumkan 8 calonnya di Sabah, iaitu Datuk Adnan Putih, Sipitang, dari Daud Yusof Kimanis Ahmad Hassan, Papa, Datuk Jilid Kuminding, Kota Marudu. Selain itu, Datuk Aziz Jaman, Sepanggar, Datuk Darren Lee King, Penampang, Isnarai Sah Munirah Majlis Kota Belud, dan Rashid Harun, Kudat. Sekian berita, kredit berita kepada portal BH. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.